Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan kita teruskan lagi kelas kita, cara pengangkutan sungai, beban sungai lah. So secaranya kita nak belajar pada hari ini adalah cara pengangkutan beban sungai lah. Okay, so ini tujuannya, objektifnya kita nak tahu bagaimana sungai mengangkut beban dia daripada kawasan hulu sungai, sungai muda, sehinggalah ke sungai tua ataupun ke sungai yang lebih dewasa lah, hinggalah ke muara sungai. So kita nak tengok di sini, secara umumnya kita ada 6 cara lah. Secara 1 ampaian, 2 apungan, 3 seretan, 4 golekan, 5 larutan, dan 6 adalah lantunan. Dan semua proses ini kita berdasarkan kepada gambar rajah inilah, supaya kita insyaAllah kita lebih mudah memahami. Okay, so yang pertama sekali kita tengok ampaian. So kalau tengok sini ampaian, sini adalah gambar rajah bagi ampaian. So kita tahu macam mana ampaian mengangkut beban sungai. So ampaian adalah bahan yang terampai dalam air sungai yang berasal daripada dasar ataupun tebing sungai lah, ataupun dari mana-mana kawasan di dalam air sungai. So ini akan menyebabkan pusaran air akan mengapungkan bahan-bahan ini. So kalau kita tengok di sini, dia terampai di dalam air lah. So bila dia terampai di dalam air, bermaksud dia dibawa oleh aliran sungai. So diangkut oleh aliran air sungai. So dia terapung lah. Okay, so contoh yang paling senang adalah lumpur lah. Ini kalau kita tengok air berkeledak tu, air hitam tu ataupun air gelap, bermaksud bahan terampainya adalah sangat tinggi. So dia diangkut oleh aliran air sungai. Okay, itu adalah yang pertama secara ampaian. Kita tengok secara yang kedua. Kedua adalah secara apungan. So secara apungan, kalau kita tengok ini gambar rajah nombor 2 ni, apungan. So bahan-bahan yang terapung di atas permukaan sungai lah. Ini biasalah kita tengok bahan yang terapung di atas sungai, dia bergerak mengikut aliran air sungai. So contohnya sampah, sampah sarap, pokok, kayu, plastik dan sebagainya lah. Itu semuanya adalah bahan-bahan yang diangkut oleh sungai secara apungan. Kemudian kita tengok adalah yang ketiga secara seretan. Ini seretan biasanya dia berlaku di dasar sungai. Sebab ni kawasan ni ada dasar sungai. So kita tengok bahan-bahan di dasar sungai diseret ke tempat lain oleh aliran air sungai. Ini berlaku di dasar sungai lah. So bahan-bahan ni contohnya batuan, batu tokol, apa sekalipun bahan beban itu dia diseret ke tempat lain. So ini berlaku di dasar sungai. Kemudian yang keempat adalah golekan. So kita tengok di sini ni, golekan nampak di sini. So ini golekan. Bahan-bahan yang besar di dasar sungai dipindahkan ke tempat lain secara golekan oleh aliran air sungai. Contohnya adalah batu tokol. Biasanya adalah bahan yang bulat lah. Spera ni dia digolek-golekkan, so untuk dipindahkan ke tempat yang lain. Contohnya paling senang adalah batu lah, batu tokol. Yang kelima adalah larutan. Larutan bermaksud dia terlarut di dalam air sungai. Nombor 5 tu. So contohnya batu kapur. So batu kapur dilarutkan di dalam air sungai dan dipindahkan ke tempat baru, ke tempat lain lah. Ini biasanya menyebabkan batu kapur. Sebenarnya batuan kapur ni dia adalah batuan yang senang larut. So dia dilarutkan di dalam air sungai dan dipindahkan ke tempat lain. Lebih-lebih lagi kalau air sungai ni adalah air sungai yang sedikit berasid. Dan yang keenam adalah lantunan ataupun lompatan. So ini biasa jugalah bahan-bahan kecil dan ringan
dengan bahan kecil dan ringan, aliran air sungai menyebabkan bahan ini mengalami lompatan dan lantunan semasa dipindahkan. So contohnya bijian halus, maksudnya beban yang halus. So ini diangkut secara lantunan. So dia terlantun-lantun di dasar sungai dan dia dipindahkan ke tempat lain. Itu adalah 6 cara pengangkutan beban sungai. So dan saya harap semua pelajar boleh tahulah. Ingatlah cara pengangkutan beban sungai ini. Sekian, terima kasih.